Right, sebab apa kita swing dan kita trade. Kita trader. Trader dengan investor lain ya. Investor beli buy hold. Kita trader. Trader kita trade swing. Okey, tengok sini. Nak tengok ni. Tengok ni. Bursa. Ni ni panggil apa? Software yang kena lupa dah ni. Bursa session. Bursa session. Tengok sini. Okey, ni FBM KSI. Okey, tengok FBM KSI. Nampak tu? Ni FBM KSI. Haikin Ashi. Nampak ni? Warna baru. Ingat, 2 saat. 2 saat, faham? Jangan tengok pusing laptop, pusing. 2 saat, tengok apa? Merah. Dalam merah, nampak ni? Biru, bawah. Oh, ni panggil apa ni? Deadly crossover. Meaning what? Assalamualaikum. Salam sejahtera. Masa untuk berehat, okay? Sebab apa nampak gaya macam FPN KSI dah pancit dah kat sini. Okay, so dia akan drift. Dia akan drift. Kadang-kadang dia tak jatuh. Itu dia panggil drift tu. Dia go sideways, right? Biasanya dia akan naik bila saya mengumumkan parlimen dibubarkan. InsyaAllah baru dia naik, eh? Tak tahu bila, lepas bajet kot. So, ini FPN KSI. Tengok sini. Walaupun FPN KSI teruk, tak ada masalah. No problem. Kita boleh tengok sektor lain. Right? Tengok eh. Right? Tengok sini. Ini FBM KSI kan? Paling besar. Ini 70. Tahu 70? 70 dia mid cap. Tengok mid cap. Mid cap pun sama. Downtrend nampak? Mid cap contoh apa? Afin, Post Malaysia. Ni semua mid cap. Dia medium size. Right? Kita ada small cap. Ni small cap. Dia cross. Biru bawah merah. Biru tu is the 20 moving average. Merah is 40 moving average. 20 MA below 40. And you see Haikin Ashi firmly in the rates. That's bad, right? So, what about fledgling? Kita tengok fledgling. Pun sama. Paling kecil dipanggil Ace Market. Pernah Ace Market? Ace Market yang shock sendiri sekarang. Nampak? Kita catis. Tak apa, KSI down. So, kita main yang shock sendiri sekarang. Apa yang shock sendiri? Ace Market. Right? So, you nak buat duit? Start dengan Ace. Ace. Sama juga dengan sektor. Pergi dekat sektor, right? Sektor. Ada banyak sektor sini, 10 sektor. Tengok construction. Construction, what do you see? What do you see? Kan, sebab apa? Merah, right? Downtrend. Consumer. What do you see, consumer? Consumer better sikit lah, tapi still sideways, kan? Tak faham moving average je. Apa dia buat ni? Macam berpeluk-peluk pula kat situ. Okay, tu consumer. Finance. Apa finance? Pun sama. Merah, okay? Tapi siap trend sebab biru atas merah. Properties. Tu dia property. Most chart macam ni. Tetapi, ada satu sektor. Favorite I. Apakah nama sektor tersebut? Shock sendiri. Teknologi dengan Ace Market the best. Sebab apa? Hijau, uptrend. Solid. But, ini cara kita. Kita catis kan? Kita akan start pada top and then you go down. Right? KSI down, tak apa. KSI koyak. Kita main ACE ataupun kita main teknologi. Dari situ pun kita drill. Kita cari teknologi punya sektor dekat sini. Right? Cari teknologi sektor. Ni ada teknologi. Ni Warren lah. Siapa yang main Warren, kita main Warren. Okay. Siapa yang main mainboard, main mainboard. Okay, ni teknologi. Right? Okay, these are all the great stocks for you to look at. And we like to use high ratio, as you all know. I punya favorite. Satu kolom ni dipanggil high ratio. Which is the ratio between the price now and the 52 week high. Lagi dekat dengan satu, lagi power breakout tersebut. These are all the great stock for you to buy. Globetronic, Mesin Niaga, MPI, Willow. Globetronic yang paling best. Okay, siapa trade bursa, maybe you want to buy. Apa tu Globetronic? Apa tu? Cun kan? Ideally beli yang hijau pertama tu lah. Yeah, ni dah miss 3 hari. Okay, siapa bursa nak main? Beli Ace dengan teknologi. Globetronic, Kasem, apa tadi? Mesin Niaga, apa lagi? Willow, mana nama Willow? And Kasem, yeah, I love that. Okay, merah, tunggu dia hijau balik lah. Okay, trading ni saya nak beritahu tuan-tuan. Hai, kalau bercakap sampai malam tak habis ni kan. Bila Datuk nak berhenti ni, ini bukan raya ke Datuk?
Tuan-tuan, sebenarnya trading ni, dia sebenarnya dia bukan career tau. Nak beritahu ni. Trading ni, dia macam mana? Dia lifestyle. Bukan semua orang boleh buat trading. Dia kena ada, kena ada apa? Oh, dia kena ada satu belakang kepala you tu ada satu benda ketagihan. Dia macam, oh, macam selalu fikir tau, macam, tak tekan butang tu macam, at least nak tengok chat. Nak tengok. Nak buka dalam handphone kan? Tengok MetaTrader. Mana Huawei aku? Kena ada Huawei dulu. Huawei yang baru sana ni best kan? Huawei kamera dia cantik guys. Tengok chat merelit mata. Orang Kedah tak merelit. Huawei. Huawei is the fastest internet phone in the world. Kau duduk kat Gunung Ledang pun dia boleh trade. So dia sebenarnya tuan-tuan, trading ni dia apa? Dia lifestyle. Dia lifestyle, dia kena integrate dengan chemistry kita. Alright? Kita kena happy tengok charts, kita kena sorry lah aku guna perkataan ni. Mat Saleh kata. Ya, cakap sebut benda ni. Sorry eh. Mat Saleh kata kena ada 3B nak jadi trader. Apa ni 3B ni? 3B. The box, the brain, the balls. Tak maaf. The box, the brains, the balls. 3. Faham? Box apa? Duit. Brain apa? Kepala otak. Ball apa dia? Keberanian. Kena keberanian. Kau tak boleh jadi dia. Okay, the box, brain, the ball. Ada box ni dia lah. Box kurang-kurang ada $5,000. Okay lah, cantik tu kan. Okay, brain maksudnya belajar sikit lah. Okay, sekarang tak ada masalah kan. Ramai orang boleh belajar, ajar orang main saham. Walaupun dia tak pernah trade. Ni aku risau. Dalam Facebook tu, bersepah. Dia tak pernah trade, dia ajar orang main saham. Yang pelik ramai pula orang pergi. Okay. Cari orang yang dalam industri kalau boleh. Muktabar orang cakap. Ya.